Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kita dalam Sirah Nabawi, Mutiara Perjalanan Mukmin. Kali ini kita masuk bab yang pertama, mengapa mempelajari sirah. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Demi sesungguhnya adalah bagi kamu pada diri Rasulullah itu contoh ikutan yang baik, iaitu bagi orang yang sentiasa mengharapkan keredaan Allah dan balasan baik pada hari akhirat, serta ia pula menyebut dan mengingati Allah sebanyak-banyaknya dalam masa susah dan senang. Surah Al-Ahzab ayat yang 21. Mengapa mempelajari sirah? Yang pertama, supaya kita dapat memahami kepribadian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, kita dapat mengumpul ilmu pengetahuan dan maklumat tentang Islam. Yang ketiga, mendapat gambaran dari contoh yang terbaik daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang keempat, dapat memahami Al-Quran dengan lebih betul, lebih tepat melalui peristiwa yang dilalui oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan yang terakhir, yang kelima, menjadi mukmin yang akan meneruskan cita-cita dan perjuangan Islam dengan mempelajari, menghayati sirah Nabawi sallallahu alaihi wasallam. Objektif mempelajari sirah. Yang pertama, untuk kita mendalami peribadi Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai seorang nabi yang mendepani segala ranjau kehidupan di mana baginda sallallahu alaihi wasallam dipandu oleh wahyu Allah Taala. Yang kedua, kita hendaklah menjadikan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai ikon, ikutan dalam segala aspek kehidupan kita seharian. Contoh, apa yang Nabi suka, itulah yang kita perlu suka, dan apa yang Nabi benci dan marah, itulah yang perlu ada pada diri kita, benci dan marah, kerana mengikuti apa yang dikatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, dengan mempelajari sirah dan menghayatinya, kita akan merasai nikmat manisnya ruh agama dalam kehidupan harian kita. Apa yang kita akan pelajari dalam sirah nanti? Yang pertama, seluruh kehidupan Nabi sejak sebelum lahir hinggalah kewafatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, kita juga akan mempelajari, menghayati kehidupan para sahabat radhiyallahu anhum yang senantiasa bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam berjuang meninggikan agama Allah sehingga akhir hayat mereka. خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. Kamu, wahai umat Muhammad, adalah sebaik-baik umat yang dilahirkan bagi faedah umat manusia, kerana kamu menyuruh kebaikan, amal ma'ruf dan melarang daripada segala kemungkaran, buruk dan keji. Serta kamu pula beriman kepada Allah dengan sebenar-benar iman
yang kalaulah ahli kitab Yahudi dan Nasrani itu beriman sebagaimana yang semestinya, tentulah iman itu menjadi baik bagi mereka. Tetapi di antara mereka ada yang beriman dan ramai di kalangan mereka orang-orang yang fasik. Surah Al-Imran ayat 110. Mempelajari sirah adalah suatu ibadah. Dan orang-orang yang terdahulu yang mula-mula berhijrah dan memberi bantuan dari orang-orang Muhajirin dan Ansar, dan orang-orang yang menuruti jejak langkah mereka dengan kebaikan iman dan taat, Allah redha akan mereka dan mereka juga redha kepada Allah Ta'ala, serta Allah Ta'ala menyediakan untuk mereka syurga-syurga yang mengalir di bawahnya beberapa sungai. Mereka kekal di dalamnya selama-lamanya. Itulah kemenangan yang besar. At-Taubah ayat yang 100. Alhamdulillah, pada bab pertama tadi kita mempelajari beberapa perkara. Kita mendapat info tentang mengapa kita mempelajari sirah dan juga objektif kita mempelajari dan menghayati sirah. Moga-moga memberi manfaat kepada kita semua, insya-Allah. Kita pandaikan ummah dengan ilmu. Wallahu a'lam.